Assalamualaikum semua Berjumpa lagi dengan saya Aisyah Bunga Semoga kita dimurahkan rezeki Dipermudahkan segala usan dan Dijauhkan dari segala wabak penyakit Rezeki kita seluas lautan Amin, amin, amin Ya Rabbal Alamin Semoga Allah makbulkan doa kita Okey, hari ini saya nak share dengan korang Pasal pokok KELADI DIA Okey Ada orang yang Banyak DM saya pasal pokok KELADI DIA KELADI DIA ni Memang pokoknya uh, Dia cerewet sikit Susah jaga uh, Dia tak macam KELADI Kalau KELADI Kalau 2-3 hari kering Dia okey lagi lah Okey lagi Kalau KELADI DIA ni kalau dia kering, daun akan bergulung dan terbakar di sekeliling daun. Okey. Hari tu dekat rumah saya, uh, tiga hari tak ada air. Uh, mulailah dia menguning di tepi-tepi daun ni. Okey. Kadang-kadang dia terlebih air pun dia akan menguning di sekeliling daun. Okey. Ha, Ni pokok keladi dia. Ada banyak lagi lah tapi... Uh, daunnya besar-besar, pasunya besar-besar saya tak boleh nak angkat Okey, ini saya ambil yang uh, yang boleh saya angkat uh, ni daunnya dah besar yang jenis memanjang kalau kat rumah saya ada jenis panjang bulat uh, macam ni bulat betul ada daun dia yang ada uh, corak dia di bahagian tengah ni, ok pokok kladidia ni memang sensitif dengan keadaan cuaca yang panas hmmm um, dia suka tempat yang redup dan sejuk aja. Okey dia suka di bawah rimbunan-rimbunan pohon. Ah macam tu. Lepas tu a dia sukakan air. Ah dia sukakan air tapi air tu tak bertakung di dalam pot kita. Bila air bertakung di dalam pot, dia akan menyebabkan busuk akar. Kalau busuk akar Uh, pokok ah uh, dia ni mula-mula kalau kita nak tahu dia busuk akar, daun dia akan menguning. Selepas tu sikit-sikit daun dia tak lebat. Ha uh, tu dah tanda-tanda dia ah uh, busuk akar. Okey, tanda-tanda dia busuk akar. Lepas tu uh, media tanahnya kita kena pakai media tanah sabut kelapa. Tapi sabut kelapa tak perlu banyak. Okey. Uh, dia lebih bagus kita pakai dia campuran tanah. Bila kita pakai uh, campuran tanah, dia bagus. Sebab bila kita siram, dia akan terus terus uh, keluar. Dia tak akan... Um, tanah tu tak akan lembab dan bengik. Ha, macam... Macam pokok yang saya bela ni. Okay, dia tak akan benyik. Uh, media tanah pun jarang busuk. Uh, okay. Okay. kalau kita nak siram dia macam keladi dia ni kena sehari dua kali. Di waktu siang dengan di waktu petang. Jangan sesekali kita siram di waktu malam. Bila di waktu malam air tu akan lama bertakung di dalam kita punya media tanah. Tapi kalau kita pakai media tanah yang betul, media tanah yang kita siram dia terus je keluar itu bagus. Ha. Okay, media tanah dia yang selalu saya pakai sabuk kelapa tanah bakar, uh, sekam padi dengan uh, daun kering. Okey, kita banyakkan dia uh, daun kering, uh, sekam padi dan uh, sekam bakar. Okey, kita kurangkan sabut kelapa dan media tanah. Okey, media tanah tu uh, contoh kalau kita pakai satu uh, banding satu, Okey, kita pakai daun satu, uh, sabut kelapa separuh, tanah separuh, uh, sekam bakar satu, sekam padi satu. Okey, kalau korang tak ada media tanah macam saya selalu pakai, korang boleh pakai uh, tanah, sekam bakar dengan sabut kelapa sikit, lepas tu media tanah. Okey. Kalau saya saya suka pakai media tanah campur. Okey. Kalau yang tempat kau orang susah nak cari media tanah macam saya yang boleh campur uh, guna media tanah yang dah siap campur. Ha, uh, dia ada tulisan kat situ tanah organik. Uh, tanah organik tu dia dah siap campur lah dalam tu. Boleh pakai itu sahaja pun boleh. <coughs> Okey. Itu tip saya. Okey, yang satu lagi saya nak kongsikan dengan korang, kenapa pokok Kladidia ni senang bergulung? Okey, cladidia ni <coughs> kalau bergulung bermaksud dia panas, panas dan tanah kering tak lembap. Okey, kalau kita pakai media tanah kokopit, uh, tuh tu sa tadi saya cakap pakai kokopit uh, dia sentiasa lembap. Uh, walau satu hari kita tak siram pun dia akan lembap. Okey. Okey, kalau dia bergulung, apa yang kita perlu buat? Okey. Uh, kalau kita letak macam tempat dia panas, memang tak nampak panas, tapi cuaca sekarang kan musim panas tak hujan okey kita letak di bawah-bawah pokok-pokok okey lepas tu satu lepas tu satu macam mana kita nak rawat pokok kladidia ni uh, kalau yang dah bergulung okey yang dah bergulung macam ni caranya korang ambil mangkuk Ataupun dia punya lapik pasu tu Okey, Lapik pasu Ini buat uh, Di waktu malam pun boleh di waktu siang pun boleh. Tak kisah. Okey. Sementara dia bergulung tu. Macam mana kita nak bagi dia. Jangan bergulung. Kita letak mangkuk. Mangkuk yang untuk tadah air tu. Lepas tu kita siram banyak air. Okey. Kita dah siram banyak air. Okey. Korang kena letak di tempat redup. Okey. Alihkan media uh, pokok korang tu di tempat redup. Ataupun letak semalam di toilet. Okey, letak semalam di toilet. Kalau kau orang tak nak letak di toilet semalam untuk dia buka balik daunnya, kau orang letak di tempat redup, di bawah-bawah pokok ataupun tersorok-sorok. bila tersorok-sorok atau di bawah-bawah pokok, dia agak uh, sejuk dan nyaman tempat tu. Okey, tempat-tempat yang basah, okey nanti dia akan buka balik daun ni, okey. Kau orang dah siram banyak-banyak, kau orang taruh mangkuk tu, mangkuk tu biar dia sentiasa ada air. Okey, tengok besok pagi dia mesti dah terbuka balik dia punya gulung tu. Okey, dia punya gulung tu akan terbuka balik. Okey. Kalau di tepi-tepinya daun kering pun sama, bermaksud kurang air. Okey, pokok keladi ni memang suka air tapi dia tak suka air bertakung di dalam pot. Okey, kena faham tu. Bila kau orang ke, kira, kerap siram, kau orang kena tengok pot kau orang tu jangan banjir. Ah, ha, bermaksud banjir tu macam becak lah. Kau orang tengok kau orang dah siram banyak-banyak, dia tak becak, dia tak banjir, tapi dia lembap. Contoh macam kain. Kalau kain penuh air, penuh air bila kita perahkan, dia penuh air kan? Itu ah, bermakna becek. Kalau dia air banyak tapi kain tu tetap lembab, ah, itu mida tanah yang kita nak. Mida tanah tu lembab, bukan becek dan ah, banji dengan air. Itu ah, kita tak nak. Bermaksud kita punya mida tanah atau pot kita tu ada masalah. Kenapa air tu bertakung di dalam. Okay. Selepas je kita dah taruh ah, piring ataupun pelapik air tu kita letak air banyak-banyak biarkan dia semalam kalau dia dah membuka balik buang balik bekas tu jangan hari-hari dia guna bekas tu tak boleh sebab dia akan busuk akar okey kalau daun korang dah terbuka balik korang ambil lapik tu dah dan buang okey kalau dia bergulung lagi korang buat macam tu saja tip saya untuk daun bergulung saya akan buat macam tu saya akan siram Semalam saya akan letak di tempat baju, bawah sidai baju tau. Bawah sidai baju saya tu dia memang bahagian dalam tepi rumah, ada atap, tak ada kena hujan, dia akan sejuk dan adem di bawah tu. Ah, pokok peladi dia memang suka di tempat-tempat yang sejuk. Dia tak suka di tempat yang panas. Okey? Tip untuk saya kali ni. Okey? Jangan lupa like, komen dan subscribe Aisyah Bunga. Kalau ada apa-apa nak tanya soalan boleh je. Kalau uh, kurang faham saya akan buat video untuk korang. Kalau pokok-pokok tu adalah kat rumah saya. Kadang ada juga yang tanya saya, uh, Kak macam mana penjagaan pokok cactus dan um, pokok okits. Kalau okit, memang saya tak berminat bela. Sebab okit ni kadang bagi stres dekat saya. Sebab kena yang betul-betul pandai okit saja yang boleh jaga pokok okit. Sebab dulu saya pernah ada pokok okit. Bila saya bela, dia daun je lebat. Bunga tak tumbuh. Ha. Sebab saya ni memang... Kalau pokok yang nama je, uh, ecah bunga. Tapi... Sebab apa saya bagi nama saya eca bunga? Sebab saya kalau pokok yang berbunga ni memang tak cocok dengan saya. Dia tak akan tumbuh uh, bunga, dia akan tumbuh daun banyak. Tu saya lebih suka dengan pokok yang berdaun, berdaun dan hijau. Kalau pokok yang berdaun saya suka sangat sebab cocok dengan saya. Bila saya tanam dia makin gemuk, makin lebat daun dia, alhamdulillah. Okey, jumpa lagi di video akan datang. Bye. Assalamualaikum. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Tonton video saya sampai habis. Bagi semangat untuk saya buat video lagi. Okey, bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Semoga kita sentiasa sihat semua.